sound dia tak ada. Itu sound dia. Sound dia cuma satu sini je, Pak. Sound dia top. Kiri, kanan, belakang boleh main? Boleh. Boleh? Boleh. Atau kita nak kena hantar siang ke bapak, lepas tu bapak edit ke apa? Atau dia yang kontrol eh? Oh, okey. Vi, cuba main Vi, kasi sound dia kiri kanan depan belakang. Itu pun aku.